batuk sehingga hilang suara, adakah dimaafkan rukun qaulinya atau wajib qada bila sembuh? Dia baca sampai kan tak ada suara, batuk-batuk sampai kan tak ada suara, bunyi pun macam suara macam tu, adakah dimaafkan rukun qauli? Ya, maksud dimaaf tu baca je yang mana boleh baca, maka sembahyang sah, tak perlu qada. Baca semampu mungkin. Bunyi suara ular bunyi pelik lah. Tapi sedaya mungkin lah, sedaya upaya. Bila dah macam tu, sembahyang dia tak perlu dia qada. Sembahyang sah dan tak perlu dia qada.